Segmen bahasa dan kesusastraan, cabaran sastra dalam era revolusi industri 4.0. Jadi apa sebenarnya yang akan kita dengarkan perkongsian mengenai dengan tajuk yang kita bawakan pada hari ini. Kita bersama tetamu undangan kita ya. Iya. Jadi kita perkenalkan tetamu kita bersama dengan Yang Mulia Tuan Dr. Zefri Arif ya, yang akan memperkatakan mengenai dengan cabaran sastra dalam era revolusi industri 4 poin ataupun 4.0 ya. Betul. Betul ke tidak? Betul, tanya. Betul ya. Baik, kita ucapkan selamat datang. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, apa khabar? Baik, alhamdulillah, selamat berjumpa lagi selepas 18 tahun kita menyulam kasih. Alhamdulillah. Untuk drama TV tahun 2002 ya. Dengan RTV Singapura. Kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan untuk bersama lagi. Tetapi dalam career ataupun dalam sudut lain lah ya. Masih menjurus kepada dunia penyiaran. Ya, tapi alhamdulillah ini juga ada hubung kaitnya ya, cabaran sastra dalam era revolusi industri. Mungkin kami pun kurang faham, kami berdua kurang faham. Jadi untuk sebagai mukadimahnya kami persilakanlah kepada doktor untuk menjelaskannya. Terima kasih order penonton yang dihormati sekalian serta siapa saja yang dapat mengikuti siaran ini semua ada di balik FB yang kita di FB di sini pun ada. Setakat ada 12 orang penonton di FB live. Baik, secara ringkasnya banyak sudah orang memperkatakan tentang IR 4.0 ataupun revolusi industri 4.0. Secara asasnya revolusi industri 4.0 ini adalah IoT, Internet of Things, hal-hal yang berkaitan dengan internet, dan ini memberikan kita satu kepahaman bahawa apa saja yang berasaskan ataupun menggunakan peranti internet itu boleh saja kita lihat ia daripada sudut revolusi industri. Dan ini termasuklah banyak bidang ya, termasuk bidang penyiaran, hiburan, sastra, pendidikan, kebudayaan, perubatan, macam-macam lagi. Jadi secara ringkasnya kita lihat ya bahawa kita tidak terlepas daripada perkembangan semasa, dan alhamdulillah banyak kemungkinan-kemungkinan yang sudah menjadi nyata, dan juga kita lihat kenyataan itu perlu diambil kira dan melihat bagaimanakah ia relevan dan bagaimanakah ia boleh diadaptasi dan bagaimana ia juga dapat digunakan oleh masyarakat yang banyak. Dan tentu saja dalam konteks bicara kita pada pagi ini ya, iaitu kedudukan sastra dan bagaimana sastra itu dalam sebuah sistem sosial ya. Kita lihat bahawa dalam sistem sosial seperti yang saya katakan tadi ada banyak bidang, salah satu padanya ialah sastra. Dan dalam konteks ini kita lihat bahawa dalam sistem sosial itu ia dibangunkan oleh pola-pola budaya yang berbagai-bagai dan juga mempunyai asas yang berbeza-beza, tetapi tetap meruntun kepada satu kesatuan sosial, iaitu melihat misal kata contohnya bagaimanakah sistem masyarakat Melayu Brunei dalam kehidupan semasa dan apakah yang mendukung sistem tersebut. Tentu saja kita akan membicarakan banyak hal, terutama dari segi adat, budaya, bahasa, pakaian, makanan dan macam-macam. Jadi salah satu komponen ialah sastra. Nanti kita lihat apakah kedudukan sastra dalam sebuah sistem sosial. Tentu saja kita melihat bahawa sarana sastra ataupun wadah yang dibangunkan oleh kesusastraan itu banyak diguna pakai oleh manusia, dan ia merupakan salah satu daripada kerangka komunikasi yang menjelaskan tentang kedudukan hal-hal yang berkaitan dengan emosi, pemikiran dan juga ekspresi tertentu. Contohnya bagaimanakah wajarnya kita menggunakan pepatah peribahasa ataupun bagaimanakah kita menggunakan ragam pantun ataupun penggunaan produk sastra yang lain dalam konteks memberikan satu terjemahan terhadap kehidupan manusia dan juga kedudukan yang memperlihatkan tentang bagaimanakah setiap unit dalam sebuah sistem sosial itu perlu mempunyai hubungan interaksi dan juga melangsungkan komunikasi dalam sebuah kerangka disiplin ilmu, dan apatah lagi melihat kepada kesantunan. Ya, kita melihat bahawa dalam hubungan komunikasi itu ada santun, dan sastra merupakan salah satu wadah yang memberikan kesantunan tersebut kerana ia menggunakan bahasa-bahasa kias, yang maksudnya apabila kita menegur kita menggunakan bahasa-bahasa yang elok dengan sarana-sarana sastra yang tidak menjatuhkan air muka seseorang
orang dan juga memberikan satu kepahaman dan kewajaran terhadap bagaimanakah kita harus melangsungkan kehidupan. Jadi itulah ringkasnya. Mukadimahnya panjang juga. Memang panjang. Tapi memang dalam dunia Melayu ni terdapat juga sindiran secara manis ya. Kadang-kadang menyindir anak ataupun marah pada anak, sindir menantu ni orang. Betul kan? Betul. Itulah kayanya budaya Melayu kita. Jadi mungkin atau tapi yang tadi itu baru mukadimahnya. Baru mukadimahnya. Jadi kedudukan sastra dalam sebuah sistem sosial ini macam mana? Ya, itu yang saya sudah katakan tadi, bahawa bagaimana kedudukan sastra itu dalam konteks sosial. Pertama, ia memperhatikan tentang bagaimana komunikasi itu dilangsungkan dengan menggunakan sarana dengan produk-produk sastra. Dan ini diperpanjangkan lagi apabila kita menyentuh pada topik yang kita bincangkan, cabaran. Jadi apakah cabaran-cabaran barangkali yang kita lihat, bagaimana misal kata dalam konteks yang lama, dalam konteks konvensional, sastra itu mengalami perubahan dan juga mengadaptasi hal-hal yang baru yang berkaitan dengan teknologi komunikasi. Dan ini perkara-perkara yang perlu dipikirkan semula dan perlu diberikan satu refleksi serta satu retrospektif, iaitu memikirkan bagaimanakah dalam konteks era revolusi industri 4.0 ini setiap elemen yang kita katakan tadi mempunyai relevansi dan juga mempunyai kepentingan dan juga melihat kepada bagaimana ia boleh anjal dengan suatu kedudukan yang kita lihat sekarang ini. Kadang-kadang ada orang masih tidak jelas, masih kabur tentang apakah IR 4.0 ataupun barangkali orang ada kurang yakin apakah boleh melangsungkan hal-hal yang dianggap warisan, tradisi ataupun suatu perkara yang lama itu dalam konteks yang baharu. Dan persoalan-persoalan ini tetap akan bermain di fikiran setiap orang, setiap individu dan setiap unit masyarakat, kerana kita pada ketika ini kita tidak akan terpisah dengan teknologi komunikasi. Setiap hari kita mendapatkan informasi daripada telefon bimbit kita. Setiap hari kita berhubungan dengan orang lain menggunakan peranti-peranti tertentu, sama ada menggunakan telefon bimbit, menggunakan internet, menggunakan banyak perkara yang dianggap dulu sebab mungkin, tapi sekarang ada sudah nyata di depan mata. Jadi peralatan-peralatan yang dianggap sophisticated itu tidak lagi menjadi satu barang mewah, tapi merupakan satu barang yang mesti, setiap orang mesti ada telefon bimbit, telefon pintar, smartphone. Jadi bagaimana telefon pintar ini menjadi jembatan kepada setiap unit masyarakat itu untuk berinteraksi. Jadi itu adalah cabaran-cabaran yang perlu dijelaskan dan perlu diberikan jawapan oleh setiap orang yang bertanggungjawab dalam sebuah sistem sosial. Ya, jadi Auda dengan adanya penjelasan tersebut ya Atul ya, dan juga Auda penonton sekalian, maka memang wajarlah bagaimana sastra kekal relevan ya dan juga berguna dalam era revolusi industri 4.0 ini seperti yang dinyatakan oleh Doktor. Baik Doktor, kita ingin mengetahui apakah sastra dan kesusastraan ini akan mengalami perubahan dalam perkembangan semasa dalam dunia digital khususnya. Baik, terima kasih Daud, Atul dan juga ada penonton yang saya hormati. Dalam era digital sekarang kita bercakap tentang dunia digital dan bagaimana kita melangsungkan kehidupan dalam sebuah dunia yang tidak lagi seperti dulu. Betul. Dan kita mempunyai hubungan yang begitu rapat, connectivity dengan hal-hal yang dianggap digital. Baik, secara ringkasnya begini setiap elemen yang dianggap tradisi tadi, warisan, tentu akan mengalami perubahan. Perubahannya sama ada dalam bentuk yang fizikal ataupun non-fizikal, sama ada yang nampak ataupun tidak nampak. Dan ini perlu dijelaskan di sini ialah bagaimana sastra dan kesusastraan itu dalam konteks dunia digital mengalami perubahan secara sama ada secara revolusi, maksudnya secara terpaksa mengubah dalam masa yang singkat, ataupun secara evolusi. Dan kita lihat secara evolusi sebenarnya sudah lama berlangsung bermula dengan adanya internet pada tahun 90-an, bila internet itu menjadi satu alat komunikasi massa yang sangat penting. Dan kemudian ia dipertingkatkan lagi dengan kepenggunaan telefon bimbit waktu ketika itu pada tahun 90-an itu.
ada usaha-usaha untuk menghantar mesej melalui pesanan ringkas, SMS berarti ketika itu. Dan di situ kita sudah berdepan dengan bagaimana kadang-kadang orang menghantar cerita, ya. Jadi sastra ini adalah naratif. Ya, kalau kita buka telefon pintar kita hari ini, misalnya kata kita mau cari dalam apa WhatsApp, dalam WhatsApp. Kadang-kadang ada grup WhatsApp ataupun secara individu, ada orang mengirim cerita. Ada orang mengirim macam-macam, ada pantun kadang-kadang, ada saja, ada gambar yang ada deskripsi. Dan itu semua adalah perkara yang dianggap sebagai sebuah naratif sastra. Ya, contohnya lah saya bacakan ini, ini daripada Cikgu Mariat, Cikgu Mariat Abdullah, dia mengirim pantun setiap hari melalui WhatsApp. Saya bacakan ini bagus pantunnya pada hari ini. Dihantar pada saya pada pukul 6.32 pagi tadi. Saya bacakan. Izinkan saya. Silakan. Kering daun pastinya jatuh, angin bertiup deras memulas. Ringan tentunya mudah diangkat, bakal tidak akan berterbangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niatkan bekerja jujur dan ikhlas, wang diterima mendapat berkat, aman sentosa hidup seharian. Itu pantun 8 kerat. Ya. Ini sebenarnya kita ada juga kadang-kadang kita mendapat dalam konteks komuniti sastra kita mendapat syair pendek, syapin yang ditulis oleh Yang Berhormat P. Nurangka Putra Maharaja P. Gani, Ibnu Abdi Rahim. Dia sering menghasilkan karya bentuk syair. Itu beredar dalam konteks SMS pada ketika ini dalam dunia digital. Dan banyak lagi yang kita lihat bahawa dalam proses pemberigaan sastra melalui dunia digital ini ada banyak platform. Itu satu platform yang kita katakan dalam konteks bacaan teks digital. Ada lagi yang dalam teks audio digital, iaitu kalau dulu kalau orang penyiaran tahu DAT, dia tahu apa yang DAT, orang radio mesti tahu DAT, itu ada contoh itu permulaan di digital audio teknologi itu, sekarang sudah berubah. Setiap orang sudah boleh menjadi penghantar maklumat dalam konteks audio digital, maka itu kalau penyanyi, ini Daud suka menyanyi, jadi perkara itu adalah perkara yang sudah lumrah. Begitu juga dengan penghantar mesej berunsurkan visual digital, seperti kita menghantar ke YouTube, ataupun menghantar video melalui IG, ataupun FB. Dan ini adalah perkara-perkara yang penting. Dan saya suka mengungsikan apa yang berlaku pada ketika ini dalam konteks sastra Brunei. Kita tidak lagi terperap. Maksudnya hanya berada dalam konteks tempatan. Saya dan rakan-rakan telah mengusahakan sejak lama, dan tetapi ia dipertingkatkan ketika COVID-19 ini. Itu kita telah melihat satu anjakan yang terlalu cepat, jadi pacuannya terlalu cepat, dan kita sudah bergerak seiring dengan apa yang berlaku di peringkat global. Contohnya pada minggu lepas kita mengadakan satu program baca bahana siri ketiga, sempena bulan bahasa tahun 2020, yang mana dalam program tersebut kita telah menyebut beberapa pembaca dari luar, bukan hanya pembaca dari Brunei, jadi kita menyebut kawan-kawan dari Indonesia, Malaysia, Singapura, Thailand dan Rusia. Dan pada ketika itu, pada waktu yang disiarkan secara langsung, kita mendapat lebih kurang dalam 700 penonton pada waktu semasa. Dan apabila saya cek pagi tadi di dalam internet, kita sudah mendapat dalam 1.3 1,300 penonton yang melihat. Hal ini tidak akan berlaku kalau kita membuat dalam konteks yang biasa. Mungkin barangkali kita hanya mendapat penonton lebih kurang 50 ataupun banyak 100 orang saja. Dan ini menggunakan teknologi ini, kita telah melebarkan skop penyertaan khalayak untuk hadir dan melihat acara-acara kesusastraan. Dan dalam konteks sama, kita juga telah mengadakan pertemuan dan perbincangan dalam konteks World Poetry dengan penyair-penyair dunia, dan juga kita telah membincangkan isu-isu kesusastraan dalam konteks medsos, ini media sosial, singkatan medsos, media sosial, dalam menggunakan perisian FB dan juga Zoom dan juga macam-macam lagi. Dan kita lihat hal ini sangat menarik,
kerana ia telah memberikan satu skop yang sangat luas dan juga pemberitaan sastra itu menjadi sebuah pemberitaan yang sangat terbuka, dan juga kita lihat ia menjadi satu kerancakan yang perlu ditangani dan diikuti oleh setiap orang. Dan saya ingin mengungsikan dalam konteks yang minggu lepas tidak hanya orang muda-muda yang terlibat, yang tahu dengan yang kata orang celik IT atau celik dunia digital. Kita telah melibatkan orang yang sudah berumur 70 tahun juga. Mereka telah menggunakan telefon untuk berbincang, berkomunikasi dan mereka juga belajar dengan cepat. Dan ini adalah satu perkara yang sangat menarik dalam dunia digital pada masa ini, dan bagi mereka yang berada dalam konteks komuniti sastra itu juga merupakan perkara yang sangat beruntung dan bertuah, kerana mereka tidak lagi terperap dalam maksud di satu bumbung, tapi sudah melihat kepada satu hubungan dalam konteks langit terbuka. Dan ini telah lama dibincangkan. Proses globalisasi tidak lagi melibatkan tentang penyempadanan yang terhad, tetapi melihat kepada setiap warga masyarakat itu adalah warga dunia. Jadi seperti yang kita bincangkan, kita telah menjemput orang Rusia, kita telah menjemput kawan-kawan dari Amerika, dari Meksiko untuk berinteraksi dalam konteks kesusastraan. Jadi banyak sebetulnya yang ingin kita bincangkan dengan segmen yang kita bawakan pada hari ini, cabaran sastra dalam era revolusi industri 4.0. Jadi secara rumusan, tajuk yang kita bawakan pada hari ini. Baik. Kalau kita merumuskan, mungkin lebih sukar, satu minit. Lebih sukar satu minit. merumuskan kerana halnya berkembang Kita lihat bahawa teknologi yang berkembang. Apa yang kita lihat pada ketika ini ada satu permulaan. Kerana ada banyak teknologi yang lain lagi, teknologi hologram, teknologi nano, teknologi big data, teknologi yang dikaitkan dengan artificial intelligence ataupun kecerdasan buatan, dan banyak lagi. Dan ini perkara-perkara yang perlu ditengani, bahawa yang saya katakan tadi mungkin barangkali hanya satu bahagian yang berkaitan dengan FB, berkenaan dengan IG, berkenaan dengan telekomunikasi yang menggunakan peranti-peranti Zoom, Google Class, macam-macam. Dan ini perkara yang sangat penting, dan saya tertarik apa yang berlaku di China pada masa ini. Mereka menggunakan teknologi itu, misalkan teknologi hologram dan teknologi 3D, menjadi satu perkara yang sangat-sangat menarik dan sangat terkesan walaupun kita lihat misalkan kata mungkin barangkali kita hanya berada di sini, tapi menggunakan teknologi itu kita boleh berada di mana saja, dan mungkin barangkali yang wujud dalam kita ini tidak ada sesuatu yang ilusi, kerana kita boleh bercakap seperti ini. Mungkin barangkali saya ini adalah ilusi, saya berada di tempat lain dan tidak berada di studio, tetapi seolah-olah berada dalam konteks yang semasa. Ini perkara-perkara yang kita boleh fikirkan kembali, dan bagi mereka yang berada dalam dunia sastra, jangan khawatir, jangan susah hati, kita akan melangsungi kehidupan ini pada masa-masa mendatang dengan pelbagai teknologi yang serba canggih, dan kita harus berdepan dan kita harus bersedia untuk menanganinya, dan kita juga harus dapat mengadaptasi. Itu membuatkan kita sastra itu akan kekal relevan dalam sebuah sistem sosial. Alhamdulillah. Itu dia yang dapat kita bawakan dari segmen bahasa dan kesusastraan, iaitu cabaran sastra dalam era evolusi industri 4.0. Jadi kita ucapkan jutaan terima kasih kepada Dr. sendiri dalam perkongsian ilmunya. Sebetulnya banyak lagi yang akan kita kongsikan bersama di kesempatan yang lain pula, Doktor. InsyaAllah. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.